Yang kedua, dia mesti ada lampu. Walaupun siang, tapi ada lampu tu. Malam boleh pakai. Tapi siang, pastikan benda tu ada. Yang ketiganya, dia mesti ada loceng. Okey, bunyikan loceng. Panggilkan loceng tu. Loceng ataupun horn ataupun buzzer. Jadi, orang boleh... Lama jahanam. Lama rosak benda tu. Kongkang. Gomoh lah tu.
kok lewe yang mana lagi. Panggulang bawah. Bye.
Allah.
mana ni? Ya, kita baik kan? Boom.